This is Suara Kuna, tempat suara berpakat. Bersama Bro Jumata, cerita hidup kita angkat. Santai berisi penuh warna dan semangat. Kuna Podcast. Sekali lagi bersama dengan saya Bro Jumat dalam Kuna Podcast. This is Suara Kuna. Dan kita bersama dengan sekali lagi the one and only Erfasha Sandra Abdullah atau dikenal sebagai Sandra. Dan di part number 1 tadi, sedar tak sedar 20 minit berlalu begitu pantas. Kita berkenalan bagaimana Sandra menceritakan pengalaman beliau bersekolah di sekolah rendah sampai ke fasa sekolah menengah. Dan kita menuju kepada part number 2 sebelum menuju kepada alam IPT yang sekarang beliau sedang belajar di UMS dalam bidang asasi sains sosial. Kita nak melihat dululah bagaimana perjuangan beliau, hasil beliau, struggle beliau di SPM, ya. Dan saya rasa ini antara yang part yang perlu kita sentuh kerana beliau merupakan pelajar best student SMK Madai untuk 2 SPM 2024, ya. Okey, dan beliau mencapai keputusan 10A ya? 9A, sorry, 9A. Sebab dia ambil 9 saja. Satu tu saya tambah. Okey, A akhlaknya ya. Begitu. Jadi 9A. Jadi, Sandra, masa SPM ambil subjek apa itu? Dia punya elektifnya. Okey, saya biasa-biasa saja. Saya ambil sains sukan, Saya sukan ya? Ya. Balik pada sukan juga ya? Ya, sains Balik pada sukan, geografi dan ekonomi. Geografi dan ekonomi. Ya. Okey. You punya favorite subjek lah SPM apa? Sains sukan. Sains sukan. Semua pun favorite, tak boleh jadi favorite. Kalau Ya. tak favorite dia tak straight A. Iya, betul. Jadi beginilah Sandra ya. Macam mana Sandra boleh dapat straight A itu sedangkan sebelum ni memang tak pernah capai kan percubaan? Pernah capai ya? Pernah capai? Tak pernah. 7 je. Trial, paling tinggi trial 7. Trial kan tu atau trial 7. Oh, tapi trial 7 maknanya Sandra sudah memang M lah. Memang M 10A 9A lah, straight A. Ya, memang ada niat lah mau dapat. Secara jujurnya iya, sebab saya mau cuba orang kata be the game changer. Oh, Be the game changer. Cikgu Haida mesti ingat be the game changer. Okay. Saya mau jadi be the game changer walaupun saya mau kasih tahu semua orang yang walaupun saya ni lambat 2 tahun, sebenarnya kita tak pernah terlambat pun. Selagi kita belum sampai dekat meja SPM tu. Betul. Tidak ada yang terlambat selagi Anda belum bermula ya. Ya, betul. Okey. Dan Sandra, sebenarnya begini. Siapa sebenarnya pendorong Sandra untuk achieve kejayaan itu dalam SPM itu? Yang individu-individu penting dalam di belakang Sandra yang always support you dalam sukan, dalam sebagainya. Boleh you ceritakan sikit? Boleh. Sebenarnya kita sebagai anak memang tidak larilah. Saya punya pendorong utama memang saya punya parents, terutamanya saya punya ibu. Dia selalu menggesa saya, bukan menggesa lah, dia macam belajar jangan maksa. Tidak paksa. Saya orang sentiasa mendorong saya untuk terus belajar dan di samping itu saya tidak lupa dalam sukan. Sebenarnya saya punya parents dia tak terlampau lah kalau sukan, tapi kalau pelajaran ni mesti. Tak terlampau pun dihantar juga sampai pergi international. Ya, betul. Tak terlampau pun dihantar pergi international. Hantar juga kelas. Ya, betul. Kita tahu kelas-kelas sukan ni bukan murah ya, dia mahal ya. Dengan bajunya lagi. Ya, betul. Kan? Minta duit dapat ya, dapat. Tidak juga lah kan. Ya. Sendiri juga. Baju taekwondo-nya lagi. Yurannya berapa yuran sebulan? Kalau belajar? 100. 100? Ya. Wow, agak mahal juga ya. Ya, 100 tapi dia dua kelas. Dia ada basic class dan training fighter class. Wow. Ya. Apa bezanya keduanya? Basic class ni dia just basic taekwondo, mungkin elbow, tendangan, biasa aja. Tapi kalau training fighter ni dia macam more tu yang macam mana kamu nampak basic tu digunakan untuk kita guna in real life. Wow, I see. Oh, the 2 different class ya? Ya, 2 different class. RM100 ya. Okey, jadi itulah pengorbanan ibu ayah ya. Diceritakan di awal tadi ibu ayah ada cerita kerja apa? Ayah kerja apa? Ibu saya mula daripada ibu saya. Ibu saya merupakan seorang suri rumah. Saya punya bapa, dia merupakan businessman. Sedang menjalani bisnes
bandel orang bilang, Oh, bandel. bandel, Ah, pakaian rare di ya, mana-mana ya. ah, Oke, baik. Jadi kita lihat itulah bagaimana sebenarnya di balik kejayaan seorang anak itu ada dua individu penting, ya, betul. ibu dan ayah Ya. yang menjadi pendorong Ya. Dan macam mana sebenarnya galakan yang diberikan tuh? Adakah galakan itu dalam bentuk kata-kata kah atau ayah atau macam mana? Boleh ceritakan karakter ibu ayah tuh dalam menggalakkan kamu? Saya punya parents nih, dorang sebenarnya satu dia bukan jadi segalakan kata-kata, dia kasih tunjuk yang kau mesti belajar, tapi dia tidak cakap, kau macam mana dia just yang minat taekwondo, saya provide barang gitu. Dia provide benda yang kita perlu. Oke. Macam Tapi itu bapak saya. mesti you do your best. Ya, Oh, itu begitu. bapak saya. Saya punya mama ya memang seorang ibu, dia akan sentiasa beri saya semangat, Iya. akan sentiasa beri saya Kata-kata, kata-kata ya. kata-kata azimat lah orang bilang. Sudah ada 100 kata-kata dalam buku ditulis. Ya. Oke. Oh, bagi kata-kata ya. Oke, Kata-kata baik. ya. Jadi itulah bagaimana Sandra seorang anak yang tumbuh daripada dua ibu bapa yang hebat ya. Dan Sandra mencapai kecemerlangan dalam SPM itu. Apa cabaran terbesar dalam SPM sebenarnya, Sandra? Kalau Sandra boleh ceritakan dengan kawan. Sebelum mau berjaya tuh kan kadang-kadang dia beginilah sekarang nih Sandra, mungkin kita akan rilis ini tak lama lagi. Sebelum SPM tahun ini diumumkan kan, dibuat kan. Mesti ramai rakan-rakan sekarang nih. Waktu dekat-dekat SPM itu kan dia rasa takut. Apa cabaran paling besar, Sandra? Saya rasa cabaran terbesar saya sebelum saya SPM dalam puluh hari lah, macam 80 hari kah sebelum saya SPM, saya sempat ikut satu turnamen taekwondo international tuh. Jadi saya rasa time tu saya banyak menghabiskan masa di sana. Saya banyak habiskan masa tipu, kalau saya cakap saya habis training saya belajar. Tidak, saya habis training mesti saya penat. Jadi saya rasa antara cabaran-cabaran saya, pembahagian masa saya time SPM tu tidak sesuai, dan saya rasa semua kandidat SPM akan hadapi masalah emosi yang tidak stabil dan dekat-dekat SPM tu. Sudah pasti banyak tertinggal kan? Ya, sangat. Selibas tertinggal. Jadi macam mana you boleh kejar balik? Saya begini, orang cakap kalau kita buat sesuatu, lepas kita buat sesuatu kita berusaha sudah, kita self reward selepas itu. Saya tidak, saya akan self reward dulu, baru saya buat sesuatu. Jadi bagi saya tournament tu adalah self reward untuk saya, sebab itu hati saya sangat dekat dengan sukan. Keinginan awal Ya, lah. saya sangat minat dengan sukan. Jadi saya rasa ini bentuk self reward yang aku buat. Jadi aku banyak tinggal dan saya pasang satu tekad untuk lepas ni apapun yang jadi kau mesti catch up balik. Saya cakap sama diri saya sendiri. Priority saya time tu saya seorang pelajar, saya juga seorang calon SPM. Jadi saya tahu saya perlu belajar, perlu belajar. Saya buat begitu. Dan akhirnya hadiah tu berbaloi lah. Ya, sangat Dapat berbaloi. 10A, 9A sorry. Mana datang 10 dia. 9A, dan ketika nama Sandra diumumkan Dewan Al-Ghazali di Dewan SMK Madai ketika itu merupakan the one of best student SPM pada ketika itu. Boleh share tak that moment, apa yang you rasa, apa yang you feel, macam aku kan ni atau macam mana, atau memang you aku dah agak dah. Macam mana? Saya cerita Cikgu Jumat mau saya cerita time hari kejadian tu, tapi saya cerita dia seminggu awal. Seminggu awal tu saya dengan saya punya mama, saya puasa ganti. Bukan puasa untuk itu, saya puasa ganti. Jadi time tu minggu tu kami memang kerap bercerita pasal result SPM. Tapi walaupun saya puasa, saya rasa macam ini kan rasanya overthinking. Saya macam bolehkah saya straight A ni, bolehkah saya straight A. Lepas tu dalam 3 hari sebelum result SPM diumumkan, saya dengar SMK Kunak ada 6 orang straight A. Terus cakap, banyak, saya cakap begitu. Lepas tu dalam hati saya cakap, kalau SMK Madai ada 6 orang straight A, saya yakin saya ada dekat dalam tu. Saya percaya saya punya trial kan 17A. Tapi sehari sebelum SPM saya dengar SMK Madai 1 orang je straight A. Saya macam bukan aku sudah tu, memang bukan. Malam tu saya menangis. Malam ada kabar-kabar angin lah. Malam tu saya menangis, saya cakap, 1 orang je straight A, mustahil saya. Saya cakap mustahil, sangat mustahil. Lepas tu time tu
saya cakap sebelum saya tidur, saya cakap dapat besok bersiap cek online dulu. Jangan buat ni, okay? Jangan buat. Kita pergi je sekolah. Apapun kita dapat time tu, pergi je sekolah. Tapi time ni saya berfikir begitu. Saya cek online dulu. Kalau saya cemerlang, saya pergi sekolah. Tapi kalau saya tak cemerlang, saya duduk di rumah aja. Tapi tak boleh. Saya rasa itu bukan contoh yang patut dicontohi oleh saya punya junior-junior. Sebab itu merupakan last time kita berterima kasih dengan kita punya guru-guru. Mungkin bukan rezeki kita, mungkin time SPM, mungkin nanti di U kita punya rezeki. Jadi sudah itu saya cek, alhamdulillah. Dan tu saya terkejut, saya straight A. Saya macam, oh rupanya satu orang yang straight A di SMK Mada itu saya macam yang biar betul nih. Lepas tu sekali saya datang sekolah, saya kena bagi tepukan lah oleh orang di dataran. Sabtu itu semua orang ada di dataran, semua orang cek ramai-ramai di sekolah, saya aja yang cek di rumah. Saya datang, saya macam sedih sebab time itu saya punya parents, orang ada urusan mendadak pergi Tawau. Oh, kamu datang seorang? Ya, saya datang seorang. Aduh. Ya, saya datang seorang. Lepas tu tapi walaupun doa orang bersama. Doa orang sentiasa bersama. Lepas tu tapi mama saya tetap datang walaupun dia tergesa-gesa daripada Tawau. Dia datang juga kepada saya dekat SMK Madai. Lepas tu saya rasa macam saya mau cakap sama parent saya, Bapak, Mak, I already prove it. Yang sebenarnya saya boleh walaupun saya ketinggalan. Wow, amazing ya. Ini memang cerita yang sangat amazing guys. Kita tengok bagaimana macam, yalah, Sandra dia melalui, everybody dia ada own hassle kan. Everybody dia ada own story, Sandra, betul. Tapi bagaimana you overcome apa sebenarnya masalah you dalam kehidupan itu sebenarnya lebih penting. Ya, betul. Tapi jangan jadikan masalah itu lebih besar daripada matlamat dan impian kita. Betul tak, Sandra? Betul. Kan? Oke, Sandra. Apabila you berjaya capai straight A, ada tak individu-individu yang penting selain daripada ibu ayah yang hadir memberikan dorongan ataupun hadiah ataupun sebagainya untuk Sandra? Hadiah tu ada banyak, sangat banyak. Cikgu-cikgu saya, terutamanya saya di sini saya mau cakap terima kasih kepada guru-guru subjek saya TM SPM. Dorang bukan saja menjadi guru, bukan memberi tunjuk ajar, memenangkan TEM tu kami semua pelajar SPM wajib di asrama. Dorang sudah menjadi saya punya ibu bapa kedua di sana, terutamanya saya punya guru kelas, Cik Guru Haida. Saya sangat berterima kasih dengan cikgu-cikgu yang ada di situ. Saya tidak lupa Cikgu Jumat sentiasa beri saya sokongan, sokongan motivasi, guru-guru UBK, Cikgu Syihar. Semua cikgu-cikgu yang ada di SMK Mada sangat memberi peranan dorang dalam hidup saya. Perjalanan SPM saya merupakan antara individu-individu yang saya rasa sangat banyak bagi impact dengan saya, terutamanya guru-guru UBK juga lah. Sebab saya rasa saya macam tu, time dekat-dekat SPM tu saya rasa macam saya kucar kacir sikit. Oh, kucar kacir ya. Kucar kacir itu 9 geng. Bayangkan kalau tak kucar kacir, mau 90 nih. Nah, oke, itulah. Nah, tak ada kita gurau. Tapi itulah hakikatnya seorang Sandra, memang dia memang, saya tengok sendiri memang pelajar yang sangat, salah satu mungkin lah doa guru-guru kan Sandra. Ya, betul doa. Kita tengok Sandra ni memang pendekatan dengan guru-guru, seorang pelajar yang dekat dengan guru-guru, ringan tulang bantu guru-guru, walaupun kita kata disuruh mengecat UBK dia datang, kan disuruh apa dia datang. Tapi alhamdulillah, sometimes kita katakan Sandra, kadang-kadang apa yang kita beri dengan orang lain tu akan kembali balik kepada diri kita. Setuju tak? Betul. Sandra? Dan itulah mungkin ada doa guru-guru yang Sandra mungkin tak tahu, tapi Allah mendengar. Ya, betul. Dan akhirnya Allah angkat doa guru-guru itu, dan ya Sandra akhirnya ada di sini. Dan cikgu dipahamkan Sandra juga merupakan antara top di daerah. Betul? Betul. Dan Sandra dipilih untuk menerima bantuan atau apa? Boleh ceritakan sikit? Saya Cikgu tak faham dia. Okey, time tu Umi YB ada Siapa Umi YB? Ya, Umi YB. Oh, Umi YB. Siapa Umi YB ya? Boleh jelaskan dengan penonton siapa Umi YB? Umi YB ni adalah satu bonda. Bonda untuk orang Kunak. Ibu pendengar setia orang Kunak. Umi YB ada buat janji dengan batch kami. Dia cakap, bila tu dia janji? Bila tu? Semasa kami masih awal-awal kami form 5. Umi YB cakap sekolah lah. Dia datang sekolah. Umi YB cakap,
Kalau batch kami, kalau ada yang straight A, dia bukan straight A lah, best student each school, dia akan ambil SMK Madai 1 orang, Kunang Jaya 1 orang, SMK Kunang 1 orang, Sekolah Menengah Agama 1 orang untuk dapat iPad. Jadi di sini sebenarnya UMI YB pun merupakan satu individu yang menjadi, saya rasa macam, wih, iPad YB nih, mau. Lepas tu dalam saya punya motivation tu, Aha. saya tulis itu iPad YB gitu. iPad YB maksudnya saya mau kejar tu iPad YB kasih sebab Kalau saya visual board Ya, kamu lah. ya, Kamu betul. memang letak iPad Ya, YB. iPad YB. Wow. Ada warna, ada kategori atau apa jenis iPad ada tulis? Tiada lah juga. Saya terima aja. Alah sekali dapat iPad betul-betul lah. Ya betul, saya dapat betul. Baru-baru ini Dapat. saya betul dapat iPad YB. Terima kasih Umi YB sebab Umi YB tepati janji Umi YB. Tapi saya Umi YB nak kasih pun saya tetap terima kasih sama Umi YB. Okey. Jadi akhirnya dapat warna apa? Saya dapat warna pink. Warna pink ya. Ya, saya dapat warna Sama dengan airnya ya. Iya, Itu sama dengan dia. warna Pink di mana-mana ya. Okey. Walaupun begitu kita nampak beliau dapat sumbangan daripada Umi YB iaitu iPad ya. Sekarang digunakanlah Iya sangat, saya gunakan di U sekarang. di U ya. Dan iPad tu menjadi satu kenangan Iya paling betul. manis bersama Kenangan Umi paling YB. manis dengan Umi YB. Baik, jadi itulah dia kita tengok fasa, kita beralih kepada satu fasa ketiga. Fasa yang kedua yaitu universiti. Ya, Okey. Sebaik saja keluar result SPM, kenapa memilih asasi UMS? Ya, kenapa saya memilih asasi UMS? Kan banyak pilihan. Kenapa ya asasi UMS? Okay. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang guru. Jadi saya rasa asasi sains sosial ini sangat kena dengan saya punya cita-cita. Dalam sains sosial kita belajar banyak, mungkin sosiologi, psikologi. Jadi saya rasa daripada situ mungkin saya boleh kaitkanlah nanti dekat degree saya. Jadi saya rasa asasi dia bukan satu asasi sains sosial bukan dekat dengan pendidikan, tapi dia juga merupakan salah satu apa orang bilang jalan shortcut. Sebab dia merupakan macam matrikulasi hanya 1 tahun untuk belajar lah. Okey. First dapat masuk menangkan ke UMS. Apa perasaan kamu? Kamu nampak ada waktu logo UMS kan? Masa masuk daftar, apa perasaan masa tu? Saya sebenarnya dari Form 6. Ya, Tapi saya tinggalkan Form 6 untuk UMS, bukan jadikan Form 6 ya. Ya. Saya sementara di Form 6 tapi saya disuruh dulu Form 6 saya. Okay. Apa tuh? Saya melangkah dekat UMS tu saya rasa macam wow. Sebelum ni kan saya dekat Form 6 dekat sekolah aja masih dengan sekitaran sekolah. Ini campus. Ya, ini campus macam. Kena kita dengan baik. Ya, betul itu sangat betul. Jadi saya rasa macam wow, saya di sini sudah sekarang. Gitu. Saya mampu cakap tu saya cuma campus sudah. Gitu. Kelas pula dia ada fakulti. Ya, betul. Dia dah macam kemudian jadualnya pun sudah fleksibel. Ya, ada jam 2, ada jam 8. Ya, dia nak macam the whole day tu ya. Gitu kan. So macam mana you absorb cara pembelajaran yang berubah nanti daripada peringkat universiti ke sekolah atau universiti. Kan dia punya cara itu sudah semakin berbeza, assignment itu berbeza, tekanannya juga berbeza. Mungkin boleh kau singkat. Saya belajar asasi kan. Jadi belajar asasi ini dia pack juga. Dia pack. Dari kami akan mula kelas macam biasa. Sekolah biasa. Jam 8. Kadang habis jam 5. Tapi ada rest lah. Between class to class. Lepas tu. Kalau cakap pasal tekanan. Ya sangat banyak tekanan. Sebab dia sangat pack. Boleh katakan tiap-tiap minggu habis kelas mesti ada assignment. Saya dekat sana dalam 9 subjek juga. 9 subjek dan setiap subjek tu akan ada assignment. Jadi saya macam tekanan juga. Jadi saya rasa macam wow susah juga sebenarnya hidup di uni. Tapi tak apa, dia sebenarnya bagi mendewasakan kita. Jadi kita mesti beradaptasi dengan begitulah dengan kehidupan hidup. Soalan cepu mas. Kan di sekolah aktif. Jadi maksudnya universiti adakah still aktif juga dengan sukan? Atau balik ke sukaran tadi itu hold dulu sukan atau gimana? Tidak.
Oh, tu dia. Saya tetap dengan pendirian saya daripada sekolah rendah, sekolah menengah, dan saya akan terus bawa ke sekolah ke universiti. Okay. Saya sekarang merupakan ahli perwakilan pelajar asasi UMS. Ya. Saya memegang jawatan sebagai exco sukan dan sekarang saya sedang busy, orang bilang, buat kertas kerja. So this is my first time making kertas kerja Okay. untuk buat satu event besar-besaran, annual event, yaitu sukan asasi. Dan saya sebagai ketua klub sukan di asasi UMS, saya sudah menjadikan SUKAS, orang bilang SUKAS ni sebagai medan pemilihan untuk sukan asasi Malaysia pada tahun 2026 nanti. Wow, jadi termasuk kamu bukan sebagai organizer saja atau penganjur saja, tapi sebagai one of athlete yang Yes, akan betul. partisipan dalam this turnamen. Jadi apa macam mana sukannya, apa yang terlibat? Sukan taekwondo juga atau? Tidak. Buat masa ni kalau sukan asasi ni dia tiada taekwondo, tapi jangan risau, saya boleh sukan. Saya cakap saya boleh sukan apapun sukan, insyaAllah saya boleh. Jadi insyaAllah saya akan bermain sebagai peserta bola tampar, bola jaring dalam sukan asasi nanti. Itu dia. Bagaimana Sandra bermula daripada sekolah rendah, sekolah menengah sampailah ke Menara Gading pun masih lagi tidak meninggalkan sukan yang itu. Satu benda yang patut kita juga contoh. Dan kita akan pergi kepada part number 3. Oh, masa begitu cepat saja kan kalau bercakap dengan orang yang banyak bercakap ni kan. Cepat, siapa juga jauh saja. Jadi saya nak quote nanti masa yang ketiga nanti ni. Mungkin Sandra boleh ceritakanlah bagaimana memikul tanggungjawab sebagai majlis perwakilan pelajar, dan kita akan bercerita juga tentang bagaimana kepimpinan di daerah yang kita sayangi ini. Stay tune dalam Patri dengan Kuna Podcast. This is Suara Kuna. This is Suara Kuna, tempat suara berpakat. Bersama Bro Jumata, cerita hidup kita angkat. Santai berisi penuh warna dan semangat.